Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula dalam vlog juga blog edisi Kebun Lokal. Okey, untuk hari ini tuan-tuan dan puan, kita akan buat semayan, aktiviti semayan. Yang mana aktiviti semayan ni aktiviti yang mudah lah. Memandangkan pagi ni sedikit hujan, jadi kalau ikutkan saya nak alihkan pokok. Tapi saya ubah fikiran untuk kita buat aktiviti semayan. Okey, memandangkan ada biji benih yang baru ni, ni di antara brand yang saya suka pakai lah, iaitu Green World. Ini Green World brand ni. Okey. Dalam brand yang ini dia ada semua brand lah, semua brand dia ada beritahu berapa konten seed tu ataupun biji benih, dan juga kita boleh dan kita diberitahu bila yang sesuai ataupun jangka hayat ataupun jaga macam ni expired date. Expired date tu semua ada belakang ni lah. Dia bergantung kepada macam mana presentation syarikat biji benih tu lah. Okay, macam ni Green World. Saya banyak juga beli dia punya biji benih, dan saya suggestkan juga lah kalau nak guna Green World, boleh guna Green World. Okay, untuk hari ni kita nak semai pokok cherry tomato sakura. Bentuk dia macam ni, nampak tak? Cherry tomato sakura. Okey. Yang ni saya tak pasti sama ada dia menjala atau tidak. Tapi yang bagusnya kalau kita pilih biji benih yang jenis ni, kita cari biji benih yang F1 hybrid. Jadi F1 kita apa yang fasa F1 ke F2 ke apa itu kan dia lah. Okey, untuk hari ni kita nak bercerita macam mana nak cambah ataupun nak semai dan nak jadikan biji benih tu daripada semai sampai bercambah. Okey, ini plot yang ada. Ada 36 lubang, 36 lubang. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6. Okey, 5 kali 6 30 lah. Okey, yang kali ikut yang lepas saya semai pokok anak pokok ni lah. Biji benih, sorry lah. Biji benih apa nama ni? Timun. Timun ni dah germinate semua dah. Dah menjadi semuanya, cuma nak tunggu dia betul-betul stabil dengan tumbuhnya 4 ke 6 daun baru saya transplantkan ataupun alih ke tanah tempat saya nak semai. Okey, saya akan dekatkan visual untuk korang mudah nak tengok apa yang saya buat kat area sini. Biji benih ni dia ada macam-macam saiz lah. Contohnya ada saiz yang sebesar ni pun ada. Sebesar ni berada sehinggalah sekecil-kecilnya, sekecil-kecilnya sehingga susah kita nak genggam dengan jari kita. Jadi untuk cherry tomato sakura ni, saya rasa biji benih je pun agak sedikit kecil. Jadi sebelum kita nak buat semayan ni, kita perlukan satu plot ataupun tray semayan. Dan tray semayan ni ada 30 lubang semuanya, dan saya dah isikan dengan tanah. Saya tak isi dengan padat lah, cuma saya penuhkan area-area semua ni, saya penuhkan. Cuma nanti teknik untuk kita semai biji benih yang kecil ni, dia berbeza dengan biji benih yang besar. Okey, apa lagi yang kita perlu ada adalah spray, lepas tu biasalah gunting. Lepas tu saya perlukan lidi lah. Lidi ni kita boleh dapat kat lidi penyapu je lah. Tak ada masalah yang itu. Okey, yang pertamanya kita kena spray bagi lembab, bagi media ni lembab ataupun tanah semayan ni lembab. Okey, kejap. Bagi lembab dulu, lembab sikit. Okey. Lepas tu nanti bila dah lembab macam ni, okey, kita rasa kita tengok warna dia pun dah berubah kan, daripada cerah tadi daripada color cerah sikit tadi daripada gelap sikit sebab dia lembab. Okey. Kita akan keluarkan tomato punya benih ni. Potong sekali ni. Okey, disebabkan benih dia kecil, saya berisau takut dia jatuh. Alright. Okey, biji benih dia kecil sangat. Okey. Alright. Yang ini ada 36 ada 30 biji benih rupanya. Okey, saya dekatkan. Nampak tak? Oh, nampak tak? Kecil je biji benih dia. Kecil sangat kan biji benih dia kan. Okey, sekarang ni kita akan letak satu persatu. Dia paling baik kalau korang ada pengetip tu lah. Kita letak satu. Yang ni sebenarnya kita boleh letak satu lubang ni dua biji benih. Yang mana yang paling baik
Contohnya kalau kita tanam dua biji benih dalam satu lubang tray ni, kita pilihlah kalau satu biji benih yang bercambah tu, satu pokok yang bercambah tu lebih baik daripada pokok yang satu lagi, kita pilih pokok yang baik tadi, yang tak baik tu kita cabut je. Okey. Alright, saya akan penuhkan. Saya akan penuhkan semua. Saya rasa mungkin tak nampak yang tu dalam ni. Tuan-tuan mungkin tak nampak. Saya akan penuhkan dulu biji benih ni. Mana biji benih ni agak kecil. Dan cara nak uruskan dia pun agak sedikit rumit. Sekarang ni saya dah pun letakkan semua biji benih dan saya akan gunakan lidi ni. Lidi ni okay, biji benih yang kau nampak ni, biji benih warna merah ni semua biji benih dia. Okey, cara dia saya akan tolak sikit dia biji benih ni. Lepas ni letak ke dalam ni. Saya pakai macam ni. Macam tu. Tutup dia. Okey. Ini yang boleh kita masukkan. Disebabkan biji benih ni dia kecil, kita tak nak dia terbenam terlampau dalam, sebab nanti takut dia hanyut di air. Bukan hanyut di air, satu satu lagi mungkin nanti dia akan rosak sebab terbenam dalam air yang lama lah. Jadi kalau terlampau lama terbenam, kita tunggu, rupanya biji benih tu dah rosak. Okey, jadi ini cara dia. Cara sebelum ni saya pernah saya akan tiapkan nanti semua ni. Okey, saya telah pun selesai membenamkan biji benih yang ada ni. Okey, jadi kalau kita nak benamkan biji benih ni, dia ada banyak cara semayan lah sebenarnya. Macam yang contohnya saya letak link kat atas ni berkenaan dengan cara saya semai yang sebelum ni lah, yang saya tunjukkan, yang mana saya buat satu lubang dan saya masukkan biji benih. Kemudian saya letak semula dengan tanah. Itu biji benih yang besar-besar lah. Contohnya macam biji benih apa ni, anak pokok timun ni. Okey, jadi untuk biji benih yang tomato sakura ni, biji benihnya agak lebih kecil berbanding dengan biji benih yang lain. Begitu juga macam sawi, bayam semualah. Okey, jadi yang itu saya hanya biji benih itu saya benamkan sikit saja. Dan saya kambus sedikit dengan atas tanah. Bagi tak nak dia terlampau dalam sangat dalam tanah dan akan merosakkan biji benih yang kita nak semai tu. Okey, jadi selepas tu barulah kita letak semula dengan air. Saya rasa itu saja untuk pengongsian ataupun sharing ataupun aktiviti saya pada pagi ini. Dan insyaAllah nanti kalau katakan macam ni, letakkan di tempat yang teduh, ataupun kalau kata nak bagi germinate dengan lebih cepat ataupun cabangan cepat, sarungkan dengan plastik. Lepas dalam seminggu tu baru tengok balik ada tak yang bercambah. Lepas tu baru kita spraying air lah. Okay, sepanjang kita tekupkan dalam plastik atau masukkan dalam plastik tu, tak perlu tambah apa-apa, tak perlu spray apa-apa air kepada teri semayan. Okay, insyaAllah nanti dia akan jadi macam ni. Dia tumbuh macam ni lah. Tumbuh. Yang tumbuh tu nanti tomato cherry lah. Macam ni pokok timun. Pokok timun ni pun saya on the way nak tunggu dia punya daun tumbuh sampai 4 daun lah sekurang-kurangnya, baru saya alihkan ke tanah. Okay, insyaAllah saya harap pengesahan saya yang simple ni boleh membantu atau bermanfaat kepada tuan-tuan dan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat berkebun.